A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu Al wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini insyaallah kita akan mengambil keberkatan dengan membaca sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud ataupun yang menjurus kepada kemudahan kita untuk membaca al-Quran dengan tujuh huruf. Maka dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar ab mengatakan qara'a rajulun ayatan fa qara'a ala ghairi qira'atihi Faqultu man aqra'aka hadhihi qala أقرأيها رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فانطلقت به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقلت يا رسول الله أقرأتني آية كذا وكذا؟ قال: نعم. قال الرجل: أقرأتني آية كذا وكذا؟ فقال: نعم. ثم قال: إن جبريل وميكائي عليهما السلام أتياني، فجلس جبريل عن يميني. وميكائيل عن يساري فقال جبريل يا محمد اقرأ القرآن على حرف قال ميكائيل استزده فقال جبريل اقرأه على حرفين وقال ميكائيل استزده. هنا حديث النبي صلى الله عليه وسلم عن أباي بن كعب رضي الله عنه من أتى كان ستكتكب اليوم مدينر بشأن سؤال صعب نبينا dengan bacaan yang tidak pun didengar dari Nabi sallallahu alaihi wasallam maka dia pun bertanya kepada lelaki itu siapakah yang mengajarkan bacaan ini maka dijawab oleh lelaki itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka beliau berdua pun Bayi bin Ka'ab dan sahabat itu pun pergi berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam maka mudah-mudahkan ceritanya Nabi mengatakan benar kedua-dua bacaan tersebut sekalipun berbeza adalah merupakan bacaan yang telah pun aku ajarkan kepada kalian berdua maka nabi pun kemudian menjelaskan kepada Ubay bin Ka'ab yang dilihat kagum ataupun bingung kerana apa kerana nabi membaca bacaan yang lain yang tidak pernah pun beliau dengarkan maka akhirnya nabi mengatakan jibril dan mikail telah datang bertemu dengan aku Jibril duduk sebelah kanan aku, Mikael duduk sebelah kiri aku. Dan Jibril berkata, bacalah dengan satu huruf. Maka kemudian kata Mikael pula, tambahkan lagi. Kemudian Jibril pun mengatakan lagi, baca wahai Muhammad dengan dua huruf. Maka sampailah kepada tujuh huruf. Uh, itu merupakan hadis Nabi yang telah kami ringkaskan untuk menunjukkan bahawasanya Al-Quran itu diturunkan dalam tujuh huruf. Para alim ulama itu membincangkan apakah maksud tujuh huruf. Al Imam Abu Amru Ad-Dani radhiyallahu anhu membuat sebuah kitab yang bertajuk Al Ahrufus Sab'atu lil Quran yang menceritakan apakah maksud yang sesuai dengan Ahrufus Sab'ah. Pasti ada khilaf para alim ulama begitu luas dalam hal ini. Ada yang mengatakan Arfa Sab'ah itu ialah di mana Allah Subhanahu wa taala ada kalanya menukar perkataan itu dengan perkataan yang lain sebagai contoh. Ada ayat yang Allah mengatakan aslar riyah. riyah itu adalah angin-angin dalam bentuk jamak. Ada tempat yang lain Allah mengatakan riyah dan sebagainya. Ada kalanya Allah menggunakan kalimah yuzhira. Ada kalanya yazhara dan sebagainya. Maka itu semua perubahan-perubahan yang termasuk di dalam perubahan ahruf sab'ah yang diterjemahkan dalam perbezaan kiraat kita pada hari ini. Kita boleh faham bahawasanya di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam telah pun ada kepelbagaian bacaan itu yang dikategorikan di dalam ahruf sab'ah dan kemudianlah barulah ia disusun dengan manhaj tertentu untuk menjadikan ia kiraat dinisbahkan kepada an Al nafi Al-Madani, Ibn Kathir Al-Makki, Abu Amru Al-Basri, Ibn Amir Al-Shami, Hasim Al-Kufi, Hamzah Al-Kufi dan Kisai Al-Kufi dan seterusnya. Maka itu semua merupakan satu daripada keberahmatan Allah Subhanahu Wa Taala kepada umat Muhammadiyah untuk membolehkan mereka membaca Al-Quran dengan kepelbagaian dalam memudahkan mereka untuk mendekatkan diri mereka dengan Al-Quran yang maha mulia. Itu di antara hadis Nabi SAW yang juga diterjemahkan pada hari ini dengan ilmu kiraat yang begitu luas yang memiliki kepelbagaian metod dan manhaj yang juga memiliki kepelbagaian perbincangan diskusi yang begitu panjang cukup dengan hadis Nabi yang bermaksud ahrufis sabah yang mengembarkan jawamiul kalim min Nabi sallallahu alaihi wasallam perkataan Nabi amat sedikit tapi mengandungi makna yang begitu banyak dan kita juga ambil kesempatan untuk menambahkan keberkatan di bulan mulia ini Ramadan dengan menghampirkan diri kepada Al-Quran Al Karim di samping mengetahui di sana ada banyak kiraat yang boleh kita baca namun perlu dipelajari terlebih dahulu dan hukumnya harus untuk membaca dalam apa pun kiraat yang penting bacaan itu betul mengikut manhaj ataupun metod yang telah pun digaris oleh para alim ulama kita. Itu di antara intipati yang kita ambil dari hadis yang mulia ini. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.